Kita kalau tanya orang Melayu, tahlil tu apa? Tahlil tu untuk orang mati lah. Itu pun dah silap dah. Tahlil tu ialah singkatan perkataan daripada perbuatan kita ada sebut la ilaha illallah tu. Itu maksud tahlil. Kalau kita sebut Allahu Akbar, singkatan dia apa? Takbir. Kalau kita duk puji Allah Subhanahu taala, alhamdulillah alhamdulillah, tahmid. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tasbih. Itu singkatan. Tahlil tu ialah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hak tu pun kita dah silap dah. Bila kata tahlil apa dah? Tahlil hak kita duk buat baca-baca malam malam Jumaat. Waktu dah makan. Itu sungguh dia nak pergi. Dengan pemahaman sebegitu, memang orang kata bid'ah lah. Memang orang kata bid'ah. Tak salah lah kalau orang kata bid'ah. Kan? Tapi ada kita buat tu di, tergolong daripada bid'ah. Itu atas pemahaman dan niat kita tu. Kita persangkaan kita. Kita ni Nabi buat ni. Ni Nabi buat ni. Dan kita merasa benda tu wajib. Wajib buat, bila orang mati wajib buat tahlil. Tiga hari. Kita rasa orang mati wajib buat tahlil. Tak buat, kalau tak buat tahlil, bila mati tak buat tahlil, orang kampung tu, dia ni apa sebab tak buat tahlil. Dia macam mana tengok? Dia macam benda wah, dia mewajibkan yang bukan wajib pun. Maka itu dah termasuk dalam bid'ah. Tapi adakah kita baca tahlil tu, kalau kita kata ni aku baca tahlil sebab dalamnya ada ada zikir kepada Allah, kita ada selawat kepada Allah, ada doa, dan semua kita buat ni kita nak sampaikan kepada si mati. Amalan kita buat ni kita nak sampaikan kepada si mati. Dan ini bukan perbuatan Nabi SAW. Tahlil lah macam kita nak buat lah, ni bukan perbuatan Nabi SAW. Tapi amalan-amalan tu ada. Itu adalah perbuatan Nabi. Tak ada masalah. Pemahaman kita tu bagaimana? Masalahnya ialah kita mewajibkan benda yang tidak wajib. Itu yang akan menjadikan amalan itu bid'ah.